KKM memaklumkan hal itu sama ada aplikasi MySejahtera diangkat sebagai alat pengurusan kesihatan awam negara akan ditentukan dalam masa terdekat susulan kontrak perolehan pengurusan aplikasi tersebut tamat 31 Mac ini. SPRM Selangor dedahkan penjawat awam kumpulan tertinggi ditahan bagi siasatan berkaitan kesalahan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa antara 2018 dan 2022. Pengarahnya Dato' Alias Salim berkata berdasarkan rekod seramai 170 penjawat awam telah ditahan diikuti 84 tangkapan melibatkan pekerja swasta. Kerajaan tiada cadangan bina lapangan terbang antarabangsa baru di Kulim Kedah. Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Hasbi Habibullah berkata, perkara itu hanya akan dipertimbangkan sekiranya keupayaan lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang capai tahap maksimum. Ikuti liputan dan analisis 100 Hari Kerajaan Perpaduan setiap hari di saluran 501 dan esroawani.com.